Dia melibatkan pergerakan tangan sahaja. Okey. Kita pergi kepada step yang pertama. Okey. Step pertama. 1, 2, 3. Ikut-ikut. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Buat bentuk love tu. Love tangan tu. 7. Okey. Saya ulang lagi sekali. Step nombor 1. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Itu step nombor 1. Kalau saya cakap nombor 1, itulah step dia. Boleh? Untuk step nombor 2. Okey. Kalau saya pergi belah kanan, tuan-tuan pun tunjuklah belah kiri tuan-tuan. Okey, kita sama. Boleh? Takut nanti berlagak. Kalau saya tunjuk belah ni, tuan-tuan pergi belah sini. Kalau saya tunjuk belah sini, tuan-tuan pun pergi belah sini. Boleh? Okey, step nombor 2. 1. Ah, mana? Belah sini lah. Kalau tak ni belagak kiri kanan. Okey? Okey. 1. 2. 3, 4, 5. Okey. Ulang balik lagi sekali. 1. 2. 3, 4, 5. Okey, dapat? Okey. Step nombor 3. Step nombor 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7. Sekali lagi. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7. Okey. Semua tahu kan kalau buat love besar guna? Pandai. Semua yang kepok-kepok ni tahu love besar buat lebih ni. Tu love besar. Okey. Tapi dia ada tambah satu lagi kaki. Kaki ikut sikit. Kaki ikut sikit. Okey. Kita boleh buat sama-sama. Okey. Okey. Untuk love besar. Love besar. Kaki. Okey. Okey. Kita try ulang daripada step nombor 1 sampai step nombor 3. Boleh?